everyone. So this one is the second part which kita akan start daripada scenario 2. So let's go. Right, kita dah cover untuk this one when there is no process loss. Sekarang kita nak cover on this one bila dia ada process loss tapi process loss or gain tapi dia tak ada WIP. Okay, and the third when there is a closing WIP but no opening WIP dan seterusnya lah. So kita akan cover number 2 untuk today's lecture. Okay, let's go. Untuk scenario 2 ni dia ada process loss tapi tak ada WIP. Okay, so bila dia ada process loss, here, dia punya output takkan sama dengan input. So, sekilo tepung, bila you masukkan untuk jadi kek, dia takkan jadi sekilo kek sebab adanya the elements of loss yang akan reduce you punya quality atau quantity of output. So, yang tu kita panggil dia sebagai normal loss. Yang ni maksudnya memang you dah jangka dah. Bila kita buat kek, kita tak akan dapat ngam-ngam sekilo tepung untuk sekilo kek. Sometimes, the actual loss are more than expected. So, dia dipanggil abnormal loss. So, yang ni adalah yang loss yang tidak normal. Contoh, sekilo tepung biasanya boleh buat like 800 gram kek. Contoh. Tetapi pada hari itu, you tengah-tengah buat kek, lepas tu adik you datang langgar bekas tu. So, tepung tu tumpah separuh. So, sekilo kek mungkin akan jadi 300 gram je. So, yang tumpah tu sebenarnya the abnormal loss. Patutnya kita tak loss banyak ni. Tapi because of something had happened. Sama juga dalam kilang, if something had happened to the machine, so dia mungkin akan menyebabkan abnormal loss. Contoh, tengah-tengah run, tiba-tiba mesin tu berhenti. Tak buat kerja, tak jalan, rosak. Okay, so barang-barang yang dalam mesin tu mungkin akan rosak sekali because of mesin tu rosak. So, itu dipanggil abnormal loss yang kita tak jangka. Kalau yang normal ni kita dah memang jangka dah. Dalam 10 unit mungkin ada 1 unit yang kita jangka akan rosak. So, kita memang dah expect. Tapi kalau abnormal ni kita tak jangka. But on the other hand, kalau actual loss, kita jangkakan loss kita lebih besar tapi actual loss kita lagi kecil daripada apa yang kita jangka. Okay, so itu dipanggil abnormal gain. So, contoh macam 1 kg tepung tadi. Biasanya dapat 800 gram kek. Tapi this time 1 kg tepung dapat 900 gram kek. So sebenarnya kalau dekat sini you expect normal loss dia 200 gram. Sekarang ni normal loss you berkurang, betul tak? Normal loss tetap 200 tapi sebenarnya you ended up having a gain 100. So dia akan net off lah nanti. Okay. So the formula untuk compute CPU adalah input cost tolak dengan normal loss scrap value bahagi dengan expected output which is macam mana nak dapat expected output? You akan ambil input unit tolak dengan normal loss units. So, kita akan tengok example, no worries. So, this one adalah my further explanation on the process loss. So, kalau you nampak ini adalah payung dan dekat sini hujan dia hujan normal kecil-kecil. Yang dekat belah sini ni hujan batu, hujan yang besar-besar. So, normal loss adalah loss yang happen during the production process such as the wastage of material, evaporation of material is unavoidable in some process. So, some process memang kita dah jangka kan kita akan ada loss banyak tu. Dia memang akan berlaku in a perfect situation. Okay, macam mana efficient pun operation tu dia mesti ada loss along the way. Okay. So, loss tu biasanya, masa kita buat proses costing, kita dah jangkakan loss tu akan berlaku. So, mungkin dalam 1000 unit,
you akan jangkakan mungkin 5% loss. So estimation ialah based on the management judgment lah. Okay. Next. Untuk abnormal loss ni adalah benda yang kita tak jangka. Contoh macam the negligence of labor, kecuaian pekerja. Ataupun poor quality of raw material. Ataupun poor technology. This one, you tak jangkakan dia akan berlaku. Okay. Contoh, abnormal loss masa staff buat kerja, suddenly because of dia lupa nak tengok the production line, barang-barang dekat production line tu rosak. Okay, so yang tu adalah because of the negligence. Kalau normal loss ni, kita akan absorb cost loss ni kepada to production. Kalau abnormal ni, kita tak akan absorb kepada production. Okay, kita akan consider dia sebagai loss lah. Next. These are the further explanation. Okay. So, these normal loss are unavoidable, inherent in nature. Maksudnya tak boleh nak elak. Contoh, kalau you ada liquid, inventory you adalah liquid, mungkin dia akan meruap. So, evaporate. Ataupun, kalau you tengah potong kayu, habuk kayu tu adalah dia punya loss lah. Habuk-habuk kayu. The cost will be borne by the customer. Absorbed by the completed production. Ni yang maksud I tadi. Cost untuk normal loss ni kita akan charge kepada customer. These losses sometimes may be sold as scrap. So kalau kita boleh jual sebagai scrap, kita akan ada scrap value. Contoh, you buat perabot, ada habuk kayu. So habuk kayu ni boleh jual dengan harga RM10 sekilo. So, kalau you ada 20 kg habuk, so darablah dengan 10. So, you dapatlah 200 sebagai you punya normal loss scrap value. Faham? Untuk abnormal loss, dia adalah unexpected. That is the key. Basically avoidable. Boleh di-avoid kalau pekerja you efficient, kalau mesin you tak rosak. Okay, semua benda ni adalah because of inefficiency. For example, accident due to carelessness or negligence or plant breakdown ataupun fire or theft. So, this cost kita tak akan charge kepada customer. So, kita akan absorb sebagai kita punya own kerugian. Tak fair lah kan kalau you nak charge kepada customer sebab benda ni because of negligence, accidents, benda-benda yang you tak jangka. So, untuk abnormal loss, dia akan be valued the same as the finished output. So, that one kita akan tengok later. So, abnormal loss, macam mana nak kira dia? So, dia adalah actual loss. Bila actual loss tu lagi besar daripada normal loss, so, wujudlah abnormal loss. Okay, so this one. Katalah, you expect loss you 100 kg. Tapi ended up, loss you sebenarnya 200 kg. So, the difference between 100 and 200 adalah another 100. This one adalah dipanggil AL. Okay, so ataupun untuk second one, abnormal loss adalah actual output. Bila actual output kurang daripada expected output. Okay, so this one, I conteng kat sini lah, kat atas ni. Contoh, you expect output from the production adalah 1000. But, bila keluar betul-betul, output dia sebenar-benarnya adalah 900 je. Ni actual. Ni expect. So, the difference between this adalah 100. So, 100 ni adalah you punya abnormal loss. So, you akan tengok these two condition when it happens. So, slide ni dah berconteng-conteng. I harap you tak marah. Okay, next.
Right, this is Mayang Sari Trading. Dia buat satu produk tu lalu 3 proses altogether. So, dia bagi you the information relating to the process 1 here, 2 dengan 3. Okay. So, kalau you tengok kat sini, these are the direct material. Dia masuk 5,000 unit input. Tapi kalau you tengok output dekat sini, 4,800 unit. So, dia ada 200 loss. Tapi kita tak tahu loss tu adakah normal or abnormal. Kita akan tengok next further information dia dekat next slide. And then untuk proses tu, dia tak bagi tahu input dia berapa. Tetapi output untuk proses 1, dia akan jadi input untuk proses 2. So, sini akan jadi 4,800. So, yang keluar adalah 4,500. So, you tahulah dekat sini ada 300 loss. Cuma you tak tahu adakah dia normal ataupun abnormal. Untuk proses 3 pun sama, dia tak bagi tahu input. Tapi you tahulah input dia 4,500. So, yang keluar adalah 4470, which means you ada 30 loss. Okay. So, yang lain-lain tu normal je. This is direct labor, this is direct expenses. So, let's move on. Okay, this is the total production overhead cost for the period adalah 20,250 dan dia can absorb based on direct labor hours. So, yang ni overhead yang you kena absorb kepada P1, proses 1, proses 2 dan proses 3 based on DLH. So, you kena apportion je lah accordingly. Then, proses 1, dia punya expected loss, yang ni adalah normal loss. Normal loss dan expected loss adalah benda yang sama. So, expected loss dalam proses tu adalah 2% daripada input. So, input dekat sini tadi 5,000. So, 2% daripada 5,000 will be dia punya NL. Okay, untuk proses tu adalah 5% daripada input. So, input dia adalah 4,800. So, 5% daripada 4,800 akan jadi NL. Then, this one adalah 1% of input, which means input dia adalah 4,500. So, 1% darab dengan 4,500. So, you dapatlah dia punya NL. All losses in P1 and P3, dia sold at 90 sen dengan RM1.50 se-unit. Tapi untuk loss dekat P2, dia tak ada scrap value. So, kita akan tengok macam mana dia treat. Okay. So, you are required, first one, to prepare process 1. Lepas tu prepare process 2, lepas tu prepare process 3, dan last kali prepare the normal loss account. So, requirement dia memang agak panjang. This is a good illustration untuk illustrate situation 2. Okay. Okay, so our first step adalah untuk determine sama ada abnormal loss ataupun gain daripada proses 1. Kita akan buat proses 1 dululah. So, input dia adalah 5,000, output dia 4,800. So, loss dia secara yang sebenar adalah 200. Then, you compare dengan berapa sepatutnya loss dia. Loss dia sepatutnya 2% daripada 5,000, you akan dapat 100 je. Which means that loss yang lebih tu adalah the abnormal loss. Okay. So, this one, ni adalah kotak yang I selalu suruh student I buat. Dia tak ada markah, tapi bagi I, kotak ni penting untuk tentukan you punya bahagian input dan output. So, terpulanglah kalau you rasa senang, you buat. Kalau you rasa susah, leceh, tak payah buat. Okay. So, cara I selalu suruh student I buat this kotak dulu untuk tentukan output input sahaja. So, untuk input proses 1, kita ada 5,000 daripada direct material. Dan untuk output dia, kita ada 4,800 diberi dalam soalan. 100 ni you baru je kira tadi. Dan this AL, you baru je determine tadi. So, bila you totalkan 3 ni, dia akan dapat 5,000 sama dengan dekat input. Then, barulah you boleh buat the account. Kalau I lah. Okay.
So, bila dah balance, kita yakinlah kita punya unit tu akan jadi betul. Alright, move on. Bila dah siap input dan output, okay, I akan prepare my process 1 account. So, particular ni sentiasa je sama. Okay, sama je yang kat sini pun, dekat belah kanan ni pun. So, I akan masukkan dia punya direct material, RM5,000. Cost per unit dia letak 3 sebab dia memang 3 lah kan. Dapat total cost dia 15. Okay. Next adalah I masukkan direct labor, direct expenses dan juga production overhead yang kita dah apportion based on proportion of direct labor hours. So, total dia dekat sini dapat RM5,000 dan total cost dia, input cost dia adalah RM29,000. Then, I masukkan the quantity which is output kepada P2, nama dia. Dia bukan finish lagi, dia baru pergi ke P2. Dan I masukkan dia punya normal loss. Masukkan dia punya abnormal loss. So, I akan make sure that this figure is 5,000. And this 3, yang ini, sebenarnya daripada working kita sebelum ni. Betul? Okay, so now my next step adalah untuk tentukan macam mana dapat RM5.90 ni. So, RM5.90 adalah based on this formula. Input cost tolak dengan normal loss scrap value bahagi dengan the expected output. So, input cost kita 29, normal loss scrap value. Tadi dia kata normal loss tu boleh jual dekat proses 1 dengan harga 90 sen. Kita ada 100 unit normal loss, so darab dengan 90 sen. Ataupun 0.90. So, I dapatlah 90 kat sini. Bahagikan dengan unit, 5,000 unit the input unit, tolak dengan the expected loss, 100 unit. So, I dapat RM5.90. I move it here. Kat sini, RM5.90. Then, yang ni, I cuma masukkan dia punya normal loss scrap value. Dan untuk abnormal loss, kita akan letak harga yang sama macam the output. RM5.90. So, you darablah. 4,800 darab dengan RM5.90. Dapatlah 28,320. Yang ni dapat RM90. Yang ni dapat RM590. Dia akan balance. You make sure dia balance at the end of the day. So, I hope you are okay with process 1. Kita nak masuk kepada process 2. Okay. Okay, moving on kepada process 2. Yang ni adalah I punya normal statement. I suka buat input dan output kat sini. Lepas tu, I akan letak input dia daripada P1. Yang ni daripada kita punya statement sebelum ni sebenarnya. Daripada account process 1. Output kepada proses 2 akan jadi input proses output kepada proses 1 akan jadi input kepada proses 2. So, sini dapat 4,800. Output dia dalam soalan bagi 4,500. Normal loss adalah 5% daripada input. So, 5% ni daripada yang ini. So, dapat 240. And then, untuk dapat balancing, so, kita dapat 4,800, tolak je dengan 4,500, tolak dengan 240. Yang ni adalah balancing. Balancing. Sebanyak 60. Okay, so dia akan jadi abnormal loss. Kalau balancing you belah sini, dia akan jadi abnormal gain. Macam tu je terbalik. Right? Next, kita buatlah kita punya process 2 account. Input dia daripada process 1. Harga ni kita ambil daripada harga process 1. So, dapat banyak ni. And then, semua yang ni daripada kita punya soalan. So, total cost kita dapat 43,320. Yang ni adalah dibagi dalam soalan ataupun sebenarnya daripada sini. Boleh juga. Sebab tu, bagusnya kita buat statement ni. And then, unit yang ni pun boleh ambil daripada atas ni juga. Sama juga dengan the normal loss.
Now kita nak tentukan yang color biru ni. So, CPU adalah input cost tolak dengan normal loss scrap value bahagi dengan expected output. So, kita punya CPU adalah 43,320. Yang ni dia kata normal loss untuk proses tu tak boleh jual, tak ada value, no scrap value. So, kosong lah. Tetapi dia tetap ada unit, cuma dia tak boleh dijual je. So, unit dia adalah 240 daripada sini. So, you dapatlah RM9.50. So, RM9.50 ni lah letak dekat sini. So, you darab ni dengan yang ni, dapatlah sini. Normal loss, since dia tak ada scrap value, tak ada value kat sini. Perasan tak? No scrap value, no value here, no value here. Untuk abnormal loss, kita akan charge dia dengan sama harga the completed unit. So, RM9.50 dapat sini 570. You akan make sure dia balance 43,320. Normal je kalau student jumpa dia tak balance, tapi kita kena make sure dia cuba seboleh mungkin cuba balance ataupun close to balance lah. Alright. Harap you bersabarlah dengan segala contengan ini. So, let's move on. Kita nak buat proses 3 pula. Okay, korang. Now, this one adalah proses 3. Kita nak buat proses 3 sekarang. So, ni adalah input-output punya statement. Daripada proses 2, dia keluar sebanyak 4,500. Dan output dia untuk proses 3 adalah 4,470. So, bila you kira dia punya normal loss ni adalah 1% daripada 4,500. So, you dapat 45. So, bila you totalkan dua ni, you akan dapati that dia dapat lebih daripada the original 4,500 kat sini, which means dia ada abnormal gain of 15 unit. So, now kita nak buat proses 3 account. This one, 1, 2, 3, 4 ni, kita akan ambil je accordingly. Macam untuk input from process 1, yang ni kita ambil daripada the input from process 2, kita akan ambil je daripada the process 2 account. Yang ni kita masuk je accordingly. Okay. Yang AG ni kita hold dulu. Next adalah the output to finished goods. Kita akan ambil 4470, which is come from our here, the process 3 punya input output statement ni. Sama juga dengan the normal loss. Okay. Now kita nak tentukan yang ini, the CPU. Formula dia sama je, ambil input cost tolak dengan normal loss scrap value bahagi dengan the expected output. So, macam mana dia dapat 54,198 ni sebenarnya daripada sini ke sini. Sebab yang ni kita tentukan kemudian, yang abnormal gain ni. Tolak dengan 67.5 sebabnya you punya normal loss scrap value 67.5. So, letak kat sini. Dan tolak untuk expected output is the input tolak dengan normal loss. So, you dapatlah berapa-berapa lah. You bahagi. You dapatlah 12.15. So, you letaklah 12.15 ni dekat sini. Dan juga dekat sini. So, bila you totalkan semua, termasuk yang abnormal gain 182, you akan dapat this total, which is equal, right? Kita dah tengok macam mana proses account being prepared. Next, soalan minta you prepare the normal loss account. So, first of all, what you have to do is you have to record this one. Ini adalah daripada proses 1, 2 and 3. Nilai dekat belah kredit dalam setiap proses account adalah nilai ni. So, you masukkan je nilai ni dalam normal loss account. Next, you akan recordkan nilai yang ini. Ini adalah hasil cash daripada yang you terima daripada normal loss being sold as scrap. So,
Untuk proses 1, dia dapat nilai sebanyak 90 sen sekilogram ataupun 1 unit. 1 unit kot. So, dapat 90. So, balance. Untuk proses 2, dia tidak boleh dijual, tak ada nilai. So, 0. This one adalah balancing figure. Untuk proses 3, dia is a bit special because the normal loss is 45. Kalau kita jual dengan harga RM1.50, kita sepatutnya dapat RM67.50. Tetapi dalam 45 ni sebenarnya kita punya cash yang kita dapat untuk 30 je. Sebab yang lagi 15 tu adalah abnormal gain. So bila totalkan dua ni dah dapat 45. So untuk abnormal gain 15 ni nilai dia 23. Okay, dalam punya account. Dan untuk this one adalah RM1.50. Dapatlah sini 45. Right, next. Macam mana the abnormal gain being presented in its account? So daripada sini, ke sini. Okay, so this abnormal gain, kalau dia masuk account dia sendiri, here, account abnormal gain, dia akan duduk dekat belah debit. So 15, RM1.50, dia dapat 22.5, 23 I genapkan. Okay, so sini 22.5. Dan daripada proses 3, okay, ni 23, dekat sini sama. Then, from process 3, kita ada 15 dengan nilai CPU dia RM12.15. So, dapat 18. Bukan 18, 182. So, ni daripada proses 3 account. And then, kita akan ada balancing figure 160. Okay, yang ni tak ada unit lah. Kita cuma ada nilai SOPL sahaja. So, SOPL adalah balancing figure. Okay, next. Kalau soalan suruh you prepare abnormal loss account, this is how your abnormal loss account would looks like. You akan masukkan particular process 1 and process 2 based on the process account accordingly. And this is the cash that you receive for each process. Okay, process 1, 190 sen. Process 2, tak boleh dijual, tak ada nilai, so kosong. This is the balancing figure. Okay, this is a balancing figure here. And should be a balancing figure here as well. Sini. 570. Salah ni kosong ni. Okay. Right, so eventually these are all you punya normal loss account right here. Your abnormal loss, ada betulkan yang ni. Tolong betulkan dalam you punya slide ya. Dan juga you punya abnormal gain account. So, this one, anggapkan dia sebagai you punya main reference. Kalau you tak faham untuk this one, you nampak macam dia sangat complicated, you boleh tanya I. Okay, masa our discussion. Right. Untuk situation 2 ni, Unicorn Sendirian Berhad, I nak you consider this one as your homework. So, this will be your homework number 1. Next. This is homework number 2.